ibu bapa lah. Kalau boleh minggu weekend, coming weekend ni ada bersih lima dan saya harap tidak melibatkan anak-anak sekolah, pelajar-pelajar di sekolah dibawa untuk mengadakan demonstrasi. Dan saya nasihatkanlah kalau boleh ahli-ahli masyarakat, whether you are teachers or parents, boleh janganlah bawa anak-anak sekolah ke dalam demonstrasi bersih lima tu. Okay, B. Yeah.